Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Perdana edisi Khamis 8 Julai. Saya Syahril Sarafuddin. Dan saya Magul Gambang. Berikut paparan utama malam ini. Perdana Menteri dan Jemaah Kabinet kekal laksanakan kuasa eksekutif persekutuan. Jumlah korban akibat pandemik COVID-19 rekodkan angka tertinggi. Kembali. Kami mohon maaf atas gangguan teknikal seketika tadi. Kita mulakan berita perdana malam ini. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin serta barisan Jemaah Menteri sedia ada masih kekal menjalankan kuasa eksekutif persekutuan. Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun menerusi sebuah kenyataan memaklumkan buat masa ini kerajaan tidak mempunyai apa-apa fakta jelas menunjukkan bahawa Tan Sri Muhyiddin tidak lagi mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Beliau dalam kenyataan tersebut menjelaskan berdasarkan perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan, penentuan sama ada seseorang itu mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat hendaklah ditentukan oleh ahli Dewan sendiri dan bukan melalui kenyataan oleh sesuatu parti politik ataupun mana-mana pemimpin parti politik. Oleh itu, dari segi undang-undang, Perdana Menteri dan Jemaah Menteri sedia ada kekal menjalankan kuasa eksekutif persekutuan. Penyandang kursi Institusi Raja-Raja Melayu Universiti Teknologi Marayu ITM, Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz berpendapat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin masih mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat. Jadi kata kunci di sini ialah kepercayaan majoriti ahli Dewan. Sekiranya suatu parti politik itu menarik balik sokongan atau tidak lagi menyokong Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebagai Perdana Menteri, maka ia bukanlah dari segi perundangan memberi kesan kepada kedudukan kerajaan atau kedudukan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi kata kunci yang ada dalam perlembagaan ialah kepercayaan majoriti ahli Dewan. Jadi walaupun sesuatu parti politik itu telah membuat kenyataan, ianya tidaklah memberi kesan secara langsung ke atas hilangnya kepercayaan ahli Dewan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sementara itu, pakar perlembagaan Profesor Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud turut senada dalam hal tersebut. Jelasnya, tiada bukti konkret dapat membuktikan majoriti ahli Dewan Rakyat telah menarik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional. Untuk menunjukkan seorang Perdana Menteri telah hilang majoriti Dewan Rakyat ialah sama ada telah berlaku satu undi tidak caya yang dibentangkan Dewan Rakyat dan dapat sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat. Ataupun apa yang berlaku di negeri Perak apabila wujud tanda tangan dalam bentuk SD atau akuan bersumpah oleh Ali Dun yang mengatakan mereka telah hilang kepercayaan kepada Menteri Besar. Jadi hanya dua cara yang setakat ini yang telah diterima pakai di Malaysia. Sementara itu, PAS menegaskan untuk terus menyokong Tan Sri Muhyiddin selaku Perdana Menteri. Parti itu turut menyanggah cubaan pihak tertentu yang cuba menggugat kestabilan politik ketika negara berdepan pandemik COVID-19. Menerusi kenyataannya, Presiden PAS, Dato' Sri Abdul Hadi Awang memberi jaminan sokongan tidak berbelah bahagi kepada kerajaan termasuk 18 ahli parlimennya. Beliau kesal dengan tindakan pihak tertentu yang tidak sensitif dengan keadaan negara yang sedang berusaha memulihkan keadaan akibat pandemik.
perkembangan situasi COVID-19. 135 kes kematian dilaporkan hari ini, rekod tertinggi sejak COVID-19 melanda negara. Rekod kematian tertinggi sebelum ini, 126, dicatat pada 2 Jun lalu. Dalam pada itu, jumlah kes baru hari ini melonjak kepada 8,868 kes daripada 7,097 kes semalam. Selangor menyumbangkan 4,152 kes, diikuti Kuala Lumpur 1,133. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri. Sebanyak 375,842 dos suntikan vaksin COVID-19 telah diberikan semalam, menjadikan ia jumlah tertinggi diberi dalam sehari setakat ini. Daripada jumlah itu, sebanyak 168,047 adalah dos kedua. Negara juga berjaya mencatat pemberian 1 juta dos vaksin dalam tempoh 3 hari. Setakat semalam, 10.036 juta vaksin telah diberikan dan 3.03 juta orang telah lengkap dos kedua. Kita ikuti data harian vaksinasi COVID-19 mengikut negeri. Sabah menjadi negeri terbaru memasuki fasa 2 pelan pemulihan negara hari ini. Ini menjadikan jumlah negeri yang beralih ke fasa berkenaan sebanyak 7. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, peralihan dari fasa 1 itu berkuat kuasa lusa. Ia dilaksanakan berdasarkan pencapaian nilai ambang terhadap 3 indikator ditetapkan. Sebelum ini, Kelantan, Terengganu, Perak, Pahang, Perlis dan Pulau Pinang terlebih dahulu beralih ke fasa 2 pelan pemulihan negara. Ketetapan baru had Jumaah Masjid dan Surau di wilayah Persekutuan berkuat kuasa esok. Pengoperasian tertakluk kepada pematuhan prosedur operasi standard SOP berdasarkan beberapa kategori ditetapkan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, bilangan jemaah solat Jumaat dan solat sunat Aidil Adha di Masjid Wilayah Persekutuan dibenarkan sehingga 300 orang dan 100 orang bagi solat fardu. Manakala 8 masjid pusat zon dibenarkan akan dihadiri 100 orang untuk solat Jumaat serta solat sunat Aidil Adha dan 50 orang bagi solat fardu. Masjid Qariah dan Surau Jumaat, jemaah bagi solat Jumaat dan solat sunat Aidil Adha pula dibenarkan sehingga 50 orang, sementara solat fardu 30 orang. Selain itu, solat Jumaat dan solat Aidil Adha di Surau Jumaat kawasan PKP, PKPB dan PKPP adalah 40 orang, sementara solat fardu 20 orang. 12 jemaah dibenar solat Jumaat, solat Aidil Adha dan solat fardu di Surau Jumaat Projek Perumahan Rakyat dan Perumahan Awam Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Bagi kawasan PKPD, hanya 3 orang dibenar hadir di ke rumah ibadah itu dengan solat Jumaat digantikan dengan solat Zuhur. Masih. Masih tak? Ha? Masjid-masjid yang kita beri macam kita dulu ini masjid pertama berdasarkan lokasi masjid-masjid yang kedua masjid masuk ke sebagai sesuai yang kita beri sebagai kita jadi insyaAllah untuk dengan masjid-masjid penyelidik daripada esok maka bolehlah mereka datang ke masjid. Dato' Dr. Zulkifli ditemui di Putrajaya. First item ni lah.
Bermula esok, kapasiti jemaah solat Jumaat dan solat fardu di Masjid Serta Surau di Kedah ditambah kepada 100 orang. Bagaimanapun, bilangan jemaah tersebut tertakluk kepada situasi semasa COVID-19 di kawasan masing-masing. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah, Muhammad Yusri Mat Daud dalam kenyataan berkata, bagi mukim zon hijau, zon kuning dan zon jingga, kehadiran jemaah dibenarkan tidak melebihi 100 orang, tidak termasuk pegawai dan ahli jawatan kuasa masjid. Bagi mukim zon merah pula, kehadiran jemaah hendaklah tidak melebihi 50 orang. Sementara bagi kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD, hanya 5 orang sahaja dibenarkan, terdiri daripada pegawai dan ahli jawatan kuasa masjid. Selain solat Jumaat ditangguhkan dan diganti dengan solat Zuhur di rumah masing-masing. Jelas Muhammad Yusri, jawatan kuasa masjid dan surau perlu menentukan kaedah pemilihan yang bersesuaian untuk ahli kariah yang layak hadir menunaikan solat Jumaat dan solat fardu, di samping memastikan jemaah terpilih telah menerima vaksin dengan mengemukakan sijil suntikan vaksin. Jemaah perlu sekurang-kurangnya menerima satu dos suntikan vaksin, dan beliau menambah jemaah harus terdiri daripada ahli kariah yang bermastautin sahaja. Kegagalan mematuhi arahan dengan melanggar dan tidak mematuhi SOP ditetapkan boleh dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa dan kebenaran aktiviti akan ditarik balik. Lebih 5,000 aduan salah laku majikan diterima Kementerian Sumber Manusia menerusi aplikasi Working for Workers WFW yang diwujudkan 2 bulan lalu. Keengganan majikan melaksanakan bekerja dari rumah merekodkan angka tertinggi dengan 2,154 aduan. Nurhila Razali ada laporannya. Setiap pekerja harus tahu mereka semua ini mempunyai hak-hak dan sentiasa dilindungi. Oleh itu, sekiranya terdapat diskriminasi antara majikan dan juga pekerja, pekerja boleh membuat aduan melalui aplikasi yang telah disediakan oleh Kementerian Sumber Manusia, iaitu WFW, Working for Workers. Menurut Timbalan Menteri Sumber Manusia, Dato' Awang Hashim, WFW memberi peluang pekerja semua sektor membuat aduan berkaitan hak mereka. Ini termasuk ketidakadilan, masalah gaji, penindasan dan pelanggaran SOP. Kebanyakan isu yang diadukan adalah gaji yang tidak dibayar oleh majikan. Bayar tak cukup, overtime tak bayar. Dan potong gaji walaupun kita bagi program penjana, program PSU, program subsidi upah, insentif daripada kerajaan. Setakat hari ini, 3,647 aduan telah diambil tindakan. Dato' Awang memberi jaminan setiap aduan akan diteliti. Justru, beliau menggesa pekerja untuk menegakkan hak mereka. Nurhila Razali, Berita RTM. Hotel Grand Seasons di Ibu Negara yang sebelum ini menjadi tumpuan pelancong bakal dijadikan rumah prihatin bagi membantu rakyat yang terkesan akibat COVID-19. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata ia akan dibuka 15 Julai ini. Program Kelolaan Yayasan Wilayah Persekutuan dengan kerjasama pelbagai pihak melaksanakan konsep hotel kebajikan. Ia merangkumi dapur prihatin, bilik penginapan prihatin, khidmat kesihatan mental prihatin, khidmat vaksinasi prihatin dan pusat gerakan prihatin. Saya anggapkan ini sebagai satu inisiatif yang agak istimewa, di mana sebuah hotel yang pernah beroperasi bertaraf 4 bintang akan menjadi satu premis di mana kegiatan-kegiatan sukarela berkaitan dengan perkhidmatan-perkhidmatan yang berkaitan dengan pengawalan penularan COVID-19. Tempat ini, rumah prihatin, akan digunakan untuk satu rangkaian kegiatan membantu rakyat secara lebih proaktif lagi. Selain rakyat wilayah persekutuan, bantuan akan turut diberi kepada mereka yang bukan berasal dari situ. Tan Sri Anwar ditemui selepas membuat tinjauan persiapan akhir rumah prihatin.
Sejak diselamatkan pada PKP tahun lalu, golongan gelandangan ibu kota kini mempunyai pilihan untuk kembali menyumbang kepada pembangunan negara. Percaya atau tidak, menerusi inisiatif yang disediakan kerajaan bagi membantu golongan itu, mereka kini mengusahakan tanah terpian di sekitar Kuala Lumpur untuk pertanian berbentuk urban farming. Kupasannya bersama wartawan Siti Nurul Husna Bukhari. Peluang jana pendapatan menerusi pertanian diperkenal kepada penghuni jalanan sejak Februari lalu. Sehingga kini, mereka boleh meraih sehingga RM3,000 untuk setiap sesi tuayan. Pengerusi Persatuan Kebajikan Golongan Asnaf dan Gelandangan Kuala Lumpur dan Selangor, KASGE, Rashdan Rashid, latihan selama 3 bulan menerusi program kebun bandar tidak sekadar membuka lembaran baharu buat mereka. Adalah bertujuan untuk memastikan gelandangan yang diangkat sebagai wira ataupun hijrah warrior ini, mereka boleh menjadi teladan ataupun contoh terbaik kepada gelandangan-gelandangan sedia ada di luar sana. Okay, ini alhamdulillah lah kita tengok mereka happy di sinilah, sebabnya ditempatkan, kemudian pengawalan, keselamatan, kemudian kesihatan dari segi apa tu kebajikan memang kita utamalah. Itulah hasrat kerajaan atau hasrat Yang Berhormat Menteri Kementerian Wilayah Persatuan Yang Berhormat Tan Sri Anwar Musa kan, minta supaya warga kita tidak ada yang tersisih ataupun terpinggir. Pengalaman diselamatkan di BKL setelah bergelar gelandangan selama 7 tahun dijadikan titik tolak buat peniaga ini bagi mengusahakan gerai jualan durian. Asalnya pun memang saya memang tak ada asas. Saya mula berkebun. Okay, lepas tu kita sekarang dah pergi ke peniaga jual durian. So banyaklah saya belajar lah, macam ada dapat asas peniaga. Latihan berterusan, tempat tinggal selesa serta pendapatan memuaskan membuatkan golongan yang kini bergelar Hijrah Warriors tidak mahu menoleh ke belakang dan kembali tinggal di jalanan. Itulah memang dalam kotak fikiran saya nak buat di tempat sendiri ataupun perbesarkan di mana yang diberikan pada apa-apa tanah yang diberikan. Saya rasa lepas ini saya tanah kan, sebab saya dah dekat setahun dekat sini kan. Menerusi operasi bersepadu menyelamat gelandangan, membawakan golongan yang sihat ke lokasi ini dan diberikan peluang pekerjaan. Namun terdapat juga segelintir daripada mereka yang enggan melakukan kerja. Ladang ini adalah sebahagian daripada inisiatif yang dibuat oleh kerajaan bagi memastikan golongan gelandangan juga mempunyai ruang dan peluang untuk memperolehi pendapatan mereka sendiri. Dari berbumbungkan langit, berpaksikan bumi, kini golongan itu mampu hidup selesa dengan pendapatan daripada ladang dan juga kebun yang diusahakan oleh mereka. Saya Siti Nur Husna Bukhari untuk Berita RTM. Jawatankuasa Dasar Monetary Bank Negara Malaysia putuskan OPR kekal 1.75%. Paparannya seketika nanti. Semuanya bermula dengan saya. Tua atau muda, sampah mesti dibuang ke dalam tong sampah. Nilai-nilai mulia ini mendorong kita untuk lebih bertanggungjawab. Semuanya itu bermula dengan saya. Jika terasuh dengan keprihatinan, semua ini dapat ditangkis dengan tindakan. Dan semua itu bermula dengan saya. Hashtag bermula dengan saya, buanglah sampah ke dalam tong sampah. Allah berfirman, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka tunaikanlah solat dan sembelih haiwan korbanmu. Rebutlah peluang ini. Ayo laksanakan ibadat korban bersama Yayasan Ikhlas sebagai tanda syukur terhadap nikmat kesenangan yang telah Allah berikan. Khas untuk penjawa awam. Dapatkan pembelian peribadi sehingga RM200,000 dengan kadar keuntungan serendah 2.69% dan menangi sebuah pangsa puri bernilai RM100,000. Jom sertai kempen Money for Merdeka CDP. Hubungi kami hari ini.
Jawatankuasa Dasar Monetary MPC Bank Negara Malaysia BNM membuat keputusan mengekalkan kadar dasar semalaman OPR pada 1.75%. MPC menyifatkan penerian dasar monetary itu adalah wajar dan akomodatif. Melalui satu kenyataan, BNM menyatakan langkah-langkah fiskal dan kewangan akan terus mengurangkan kesan ekonomi terhadap perniagaan dan isi rumah serta memberikan sokongan kepada kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi Malaysia lebih baik daripada jangkaan pada suku pertama tahun ini, terutamanya dalam ekspor, perbelanjaan runcit dan keadaan pasaran pekerjaan. Namun, momentum pertumbuhan akan perlahan berikutan pelaksanaan semula langkah-langkah pembendungan di seluruh negara untuk mengekang penularan semula kes COVID-19. Di peringkat global, pemulihan ekonomi bertambah kukuh disokong oleh peningkatan dalam aktiviti perkilangan dan perkhidmatan. Walau bagaimanapun, kadar pemulihan adalah berbeza antara negara. Pada masa hadapan, kemajuan pesat program pemberian vaksin dan permintaan luaran yang terus kukuh akan memberikan sokongan kepada pemulihan pertumbuhan menjelang tahun 2022. AirAsia mengumumkan kerjasama AirAsia Digital dalam pengambil alihan operasi platform perkhidmatan dan pembayaran mudah alih Gojek di Thailand. Melalui kerjasama ini, Gojek akan menerima pegangan saham dalam AirAsia Super App yang kini mencatatkan nilai pasaran kira-kira $1 bilion Amerika Syarikat. Pada majlis pengumuman pengambil alihan yang diadakan secara bayar, Ketua Eksekutif AirAsia Group Tan Sri Tony Fernandez berkata, kerjasama ini dijangka dapat mengembangkan AirAsia Super App di ASEAN dengan lebih pantas. Such a great and partnership with Gojek where we can complement each other and build many things together in trying to build each of our market shares in this very exciting. Aplikasi Gojek masih boleh terus digunakan sehingga 31 Julai ini sebelum digantikan dengan AirAsia Super App. AirAsia juga akan bekerjasama dengan kakitangan tempatan Gojek di Thailand bagi mengendalikan perniagaan Gojek dalam tempoh peralihan sebelum menyertai AirAsia Super App. AirAsia Super App akan terus memanfaatkan ekosistem sedia ada bagi perkhidmatan rakan penghantar, perniagaan dan pelanggan dengan menawarkan pelbagai tawaran baharu seperti makanan, barangan runcit serta produk kecantikan. Kadar pengangguran negara mencatat sedikit penurunan kepada 4.5% Mei lalu berbanding 4.6% pada bulan sebelumnya. Ini merekodkan bilangan penganggur lebih rendah iaitu 728,100 orang pada Mei berbanding lebih 742,000 orang pada April lalu. Melalui satu kenyataan, Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin menyatakan tren itu berikutan semua aktiviti ekonomi termasuk perniagaan kecil masih dibenarkan beroperasi walaupun beberapa negeri diletakkan di bawah fasa PKP. Bilangan penduduk bekerja juga meningkat secara marginal pada 0.1% kepada 15.37 juta orang. Mengikut sektor ekonomi, bilangan penduduk bekerja dalam sektor perkhidmatan mencatatkan peningkatan bulan ke bulan terutamanya dalam aktiviti perdagangan borong dan runcit serta perkhidmatan makanan dan minuman. Namun begitu, Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair menjangkakan sektor ekonomi akan terus berdepan cabaran mengekalkan momentum pemulihan. Seterusnya bersama dengan Arta Hamzah untuk edisi Sukan. Angka sasaran pingat di Olimpik Tokyo akan diketahui tidak lama lagi. England tempah aksi final Euro 2020 bertemu Itali. Assalamualaikum, bersama dengan saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah dalam edisi Sukan. Menjelang Sukan Olimpik Tokyo 2020, sasaran pingat buat kontinjen Malaysia akan diketahui pada minggu hadapan. Jelas Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri Rizal Marikan Nain Amerikan, pihaknya mahu memberikan sasaran yang realistik selepas mendapat gambaran dan penerangan menyeluruh daripada semua pihak.
Menurut Datuk Sri Rizal, sebelum mengumumkan sasaran berkenaan, pihaknya mahu mendapatkan input mendalam daripada atlet dan jurulatih terlibat selain perlu dipersembahkan kepada Di-Pertuan Agong semasa majlis penyerahan jalur gemilang serta melalui majlis amanah bersama Perdana Menteri. Mengambil semua ini barulah saya berkira kalaulah saya nak umumkan selepas itu, it will be more justifiable. Kita tak nak buat pengumuman-pengumuman tapi pengumuman yang tak bersifat realistik hanya kerana bersifat saya orang kata syok sendiri. Seramai 30 atlet negara sah akan membawa cabaran Malaysia ke Sukan Olimpik Tokyo yang akan membuka tirainya 23 Julai ini. Presiden Persatuan Pelayaran Malaysia MSA, Datuk Kamaruzaman Abu Kassim mencabar atlet pelayaran negara mencipta kejutan di Sukan Olimpik Tokyo 2020. Jelas beliau meskipun tidak diletakkan sasaran pingat, namun misi telah ditetapkan untuk mereka supaya melepasi pencapaian terbaik masing-masing. Dan juga dalam apa ni dia ada kategori top 20, top 10 kan. Jadi kali ini kita nak mereka kalau boleh dalam lingkungan top 10 lah. Sebab apa yang mereka usahakan. Kerana peluang sama kata saya yakin pada kali ini dalam keadaan yang kelam kabut begini selalunya ada peluang. Jadi mudah-mudahan kita nak mereka pantas mengambil peluang pada masa kemasyarakat kali ini. Pada Tomasha 2016, Malaysia menghantar dua orang wakil melalui penyertaan Karun Nizam, Muhammad Afendi dan Nur Sazrin Muhammad Latif. Mereka masing-masing menamatkan saingan di kedudukan 35 dan 33 terbaik. Kali ini, empat atlet bakal membawa misi negara ke Tokyo dengan penyertaan Karun Nizam dan Nur Sazrin selain penampilan jurung Nuraisyah Jamil dan Juni Karimah Nur Jamali di Tomasha itu. Sementara itu, Pengarah Majlis Sukan Negara MSN Dato' Ahmad Syapawi Ismail turut hadir di lapangan terbang antarabangsa Sepang KLIA bagi memberi sokongan kepada atlet pelayaran negara. Skuad pelayaran negara menjadi kumpulan atlet pertama bergerak ke Tokyo. Mereka bersama tiga orang pegawai berlepas dari KLIA kira-kira pukul 9.50 pagi tadi. Kesemua atlet negara bakal menjalani kuarantin selama tiga hari setibanya di Tokyo. Tadi kita pesan benda kita dah selalu cakap dan hari ini just mengingatkan lagi lah supaya menjaga keselamatan khususnya dalam perjalanan supaya tidak ada satu pelanggaran pun bukan SOP, protokol-protokol yang kita telah tetapkan pada diorang. Tidak mahu bersentuh, pergi mana-mana pun mesti ada mask jangan ditinggalkan. Itu yang kita dah pesan pada diorang lah supaya maintain mematuhi apa yang telah protokol kita tetapkan pada diorang. Bagi atlet gimnastik artistik negara Farhan Abdul Hadi pula, dia mengakui dirinya amat teruja dan sudah tidak sabar untuk ke Tokyo. Farah berkongsi debaran itu kerana ini merupakan kejohanan Olimpik pertamanya sejak bergelar atlet. Menurut pemenang tiga pingat emas sukan SEA 2019 itu, sepanjang beberapa bulan ini dia telah menjalani persediaan rapi di bawah gelembung sukan. Saya dah 100% prepared. Kita akan berlepas, saya akan berlepas 17 hari bulan. Sekarang ni kita kuarantin di Majlis Sukan Negara. Saya rasa saya punya prestasi bagus. Kita ada, walaupun saya tidak ada pertandingan di luar since 2019 SEA Games, tetapi kita ada buat internal testing untuk make sure saya ada feeling competition tu, dan harapan saya just nak buat yang terbaik nanti. Namun Farah tidak mahu meletakkan sebarang sasaran pingat untuk kejohanan pertamanya ini. Sebaliknya, dia mengakui sekiranya berjaya meraih sebarang warna pingat merupakan bonus buat dirinya. Bagi atlet lompat tinggi Li Hak Wei pula, berharap kecederaan yang dihadapinya akan pulih sepenuhnya sebelum dia memasuki Stadium Nasional Jepun nanti.
Sekarang sampai ankle injury sudah a lot better. Another 3 more weeks, I think is a fully recovered from my ankle injuries. Hawei akan menggunakan baki 3 minggu ini untuk menjalani latihan ringan di MSN sebelum berlepas ke Tokyo hujung bulan ini. Sementara itu, atlet renang negara Pi Jing In berkata pengalaman berlatih di Amerika Syarikat akan dimanfaatkan sepenuhnya di temasya itu. I think I am about 100% ready, yeah. I think it's more of just a mental game from now on, like everything, all the preparations has been done. Jing In, Wei Faraen dan Gavin Calgreen terdahulu menerima insentif khas RM10,000 setiap seorang untuk dibawa ke Jepun daripada Kerajaan Negeri Selangor sebagai suntikan moral. Edisi Sukan 8 Julai melaburkan dirinya di sini. Kekal aktif dan teruskan kesetiaan anda bersama kami. Saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi. Usaha giat juga sedang dilakukan bagi memastikan vaksin CanSino yang telah ditempah Malaysia dapat dihantar pada bulan ini. Selain selamat dan berkesan, vaksin ini juga merupakan vaksin satu dos. Vaksin CanSino ini amatlah penting bagi memudahkan lagi usaha vaksinasi kepada masyarakat, terutamanya yang tinggal di pedalaman serta menghadapi kesukaran penghubungan. Vaksin CanSino ini juga akan digunakan kepada kumpulan pelarian yang akan turut sama divaksinasi bagi memastikan seramai mungkin individu mendapat perlindungan daripada jangkitan COVID-19. Usahawan mikro disasar sertai program pemerkasaan pendigitalan usahawan kecil pupuk menjelang Disember ini. Inisiatif dijangka dapat meningkatkan pendapatan usahawan sehingga 30%. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata untuk menyegerakan inisiatif ini, 600 orang rakan pupuk bakal dilantik Pusat Internet Komuniti PIK sehingga 2025. Memanfaatkan seramai 800,000 usahawan mikro, kecil dan sederhana menjelang tahun 2025. Jadi ini suatu cabaran yang besar juga untuk kami di KKMM dan MCMC dan khususnya di PIK-PIK. Sebagai permulaan, MCMC menerusi program pupuk at Aeon membuka peluang kepada 100 usahawan mikro menjual produk di pasaraya Aeon secara fizikal dan dalam talian. Beliau berkata demikian menerusi sidang media secara maya selepas memperkerusikan mesyuarat bersama wakil PIK. Sementara itu, beliau berpuas hati dengan kemajuan Pelan Jalinan Digital Negara Jendela yang masuk bulan ke-10 pelaksanaannya. Menurut beliau, laporan suku tahun bermula April lalu juga mendapati semua sasaran ditetapkan berjaya dicapai. Datuk Saifuddin menerusi kenyataan media memaklumkan perkembangan diperoleh hasil laporan dibentangkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan penyedia perkhidmatan. Antara yang dikongsi, usaha mendapat akses gentian optik, pembinaan tapak baru, naik taraf stesen pemancar dan penamatan rangkaian 3G menjelang akhir tahun ini. Turut diketengahkan pewujudan peta jendela. Laporan juga menyentuh mengenai aduan dan maklum balas diterima daripada pihak awam.
Sindiket Ahlong dikesan mencuri data peribadi peminjam dengan menggodam telefon bimbit mereka melalui aplikasi pinjaman wang. Sekiranya bayaran tidak dilunaskan, gambar dan video mangsa akan diubah suai untuk dijadikan bahan ugutan. Menurut Persatuan Keselamatan Pengguna Kuala Lumpur PKPKL, 15 aduan diterima berhubung perkara itu hanya dalam tempoh sebulan. Alung-alung ini akan menggunakan maklumat kontak dalam telefon tersebut untuk memviralkan peminjam sekiranya peminjam ingkar arahan mereka. Mereka juga memviralkan melalui beberapa kaedah seperti mewujudkan kumpulan WhatsApp untuk memaklumkan untuk memalukan peminjam. Sindiket juga dipercayai menjalankan penipuan pinjaman tidak wujud. Ada mangsa ditawar pinjaman namun wang dijanjikan tidak diperoleh. Justru persatuan itu menggesa polis dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia segera mengambil tindakan. Orang ramai juga dinasihatkan tidak memuat turun aplikasi meragukan. Satu sindiket pengedaran minuman keras tidak bercukai bernilai 1.6 juta ringgit ditumpaskan pasukan gerakan am Brigad Tengah dalam satu serbuan di Klang semalam. 8 lelaki dipercayai terbabit dengan sindiket itu turut ditahan. Komander Brigad Tengah PGA Ceras SSC Muhammad Abdul Halim berkata, kesemua mereka termasuk 5 warga Bangladesh berusia antara 25 hingga 57 tahun. Jumlah apa ni minuman keras yang tidak bercukai ini mengandungi kandungan alkohol dia daripada 4% hingga 16% yang melibatkan jumlah 19,809 liter. Yang anggaran nilai jika bercukai ialah 1.658 juta. Termasuklah dengan harga kenaan-kenaan yang kita rampas. Selain itu, turut dirampas 3 buah lori, sebuah van dan sebuah kereta. Kesemua 8 lelaki itu diserahkan kepada ibu pejabat polis daerah Shah Alam dan akan direman selama 14 hari untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 135-1 Akta Kastam 1967. Memahami kesukaran yang dihadapi rakan niaga di kawasan rehat dan rawat RNR di Lebuh Raya Plus, Malaysia Berhad melanjutkan pengurangan sewa bulanan selama 3 bulan bermula Ogos hingga Oktober. Ini termasuk pengecualian sewa bulanan untuk semua rakan niaga di RNR Gelang Patah, arah utara dan selatan susulan penutupan sementara sempadan Malaysia Singapura. Ketua Perhubungan Libat Urus Strategik Plus Said Muhammad Idit memaklumkan Plus juga akan melanjutkan pengecualian sewa bulanan selama 2 minggu kepada rakan niaga yang terjejas berikutan pelaksanaan PKPD di Selangor. Plus juga sedang meneliti cadangan pembayaran secara berkala serta pengecualian caj bayaran lewat untuk rakan-rakan niaganya. Bantuan yang sama akan diberikan kepada pengusaha tempatan di RNR Lebuh Raya Pantai Timur 2. Pelbagai program latihan dalam talian turut diadakan bagi meningkatkan kebolehan rakan niaga mengadaptasi perniagaan mereka. Pengenalan fungsi order di sini atau fungsi prapesanan menerusi aplikasi Plus direka khusus sebagai pemudah cara bagi menggalakkan pembelian secara dalam talian serta pesanan bawa pulang di semua RNR. Keluarga yang terjejas akibat COVID-19 terutamanya di kawasan Petaling Jaya dinasihatkan menghubungi Balai Polis berdekatan. Pihak PDRM kini sedang mempergiatkan kerjasama dengan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM dalam mengurangkan beban yang dialami. Menurut Asisten Komisioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid, program hari pertama ini diperkuatkan dengan 30 anggota dari 8 balai daerah Petaling Jaya. Setakat ini ada yang mengimbangkan benda putih dan kita menggalakkan mereka ni supaya menghubungi. Saya rasa sebab kita tak boleh bergerak kepada sentiasa untuk mengesan mereka. Mereka boleh menghubungi Balai Polis Berdekatan, memberikan nama dan juga alamat dan insyaAllah kita akan berikan bantuan daripada kita ataupun kita salurkan kepada agensi-agensi yang boleh memberikan bantuan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga Zakat Selangor.
Beliau ditemui selepas tamat majlis pengagihan bakul makanan kepada penduduk di IPD Petaling Jaya. Tambahnya lagi, program dijalankan berdasarkan permohonan daripada penduduk terjejas selain melalui rondaan anggota di sekitar Petaling Jaya. Bantuan barangan kering yang disumbangkan meliputi garam, gula, minyak masak dan beras kepada hampir 740 penduduk di kawasan tersebut. Kerjasama setiap ahli masyarakat adalah penting bagi membolehkan PIK mencapai kejayaan. Buat mereka yang telah menerima janji temu, hadirlah untuk mendapatkan vaksin anda. Pada masa yang sama, kita kongsikan bersama ahli keluarga dan kawan-kawan tentang kebaikan vaksin dan galakkan mereka untuk mendaftar. Anda juga boleh menyumbang tenaga untuk menjadi sukarelawan di PPV dan maklumat lanjut tentang perkara ini akan kita kongsikan nanti. Tetapi yang paling penting buat masa ini adalah untuk kita terus menjaga SOP dan kawalan kendiri. Tempoh beberapa bulan yang akan datang akan menentukan kejayaan kita. InsyaAllah, dengan usaha berterusan yang kita sama-sama lakukan, kita mampu mencapainya. Nangis ke nak gelak? Jabatan Penerangan Negeri-Negeri kini semakin kreatif dalam hebahan khas menasihati orang ramai supaya patuh SOP mengekang penularan COVID-19. Ada yang baca macam Tolkien, ada yang macam filem seram. Wahai insan, ketahuilah apabila dia sudah menjangkiti kamu, kemungkinan kita bakal mendiami katil-katil di ICU. Tak jumpa bapa, tak jumpa ibu. Wahai insan, ketahuilah oleh kamu bahawa COVID-19 itu benar. Sakit asbab COVID-19 itu benar. Mati asbab COVID-19 juga benar. Bagi pemilik kucing, menjaga kesihatan kucing pastinya menjadi keutamaan mereka, yang termasuk memberi vaksin. Baru-baru ini, seekor kucing menarik perhatian ramai apabila reaksinya selepas divaksin dikongsikan sehingga ramai yang terhibur. Nampak macam marah pun ada. Bukan semua yang dikongsi di media sosial boleh diamalkan. Rosaline Catherine dari Amerika Syarikat berkongsi cara membersihkan hidung menggunakan bawang putih. Cara itu berkesan sehingga ramai yang mencubanya. Bagaimanapun, seorang pakar telinga, hidung dan tekak, Neil Bhattacharya berkata cara itu boleh memudaratkan hidung jika dilakukan secara kerap. Berita Perdana edisi 8 Julai berakhir di sini. Terus patuh SOP untuk putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Saksikan Salam Baitullah selepas ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam hormat dan jumpa lagi.